Dari segi keseragaman, memang itulah allowance incentive. Tetapi katakan kalau atlet-atlet memang bergantung kepada allowance mata-mata, maka Majlis Sukan Negara boleh juga look into it as a case on case to case basis. Tapi kita tak boleh jadikan it as a general rule for all, kerana itu akan tidaklah praktikal mungkin untuk diamalkan. Jadi case to case, daripada mungkin dari segi kita akan mencari tempat-tempat untuk mereka naungan dan sebagainya.